...tentang diluar-warukan di laman sosial tentang statement yang dikeluarkan oleh seorang ahli agama tentang keuangan Islam adalah satu bentuk backdoor riba. Mohon penjelasan. Soalan ini sebenarnya saya kira ada kaitannya dengan soalan, satu lagi soalan yang juga kita terima daripada Encik Nazri Mahmud yang mana beliau mengatakan bahawa uh, ingin mendapat pandangan akad pembelian rumah, bangunan kereta dan lain-lain yang dikatakan islamik. Contoh beli rumah yang harga asalnya RM270,000 kemudian membayar kepada pihak bank RM1,500 sebulan selama 30 tahun ya. jumlahnya RM540,000 lebih 100% daripada harga asal. Memang akad beli daripada bank bukan peminjam tapi wujud kezaliman di situ. Mohon pandangan. Jadi soalan Cik Nazri ini saya kira ada merupakan huraian kepada kepada backdoor riba yang disebut oleh ahli agama ini yang saya juga telah pun uh, melihat uh, petikan video yang uh, merujuk kepada uh, dakwaan ahli agama ini jadi oleh kerana itu saya nak mengatakan begini kenapa beliau mengatakan ia adalah backdoor riba kerana pada pandangan beliau uh, ia adalah time value of money. Ya, begini ya. Bila-bila riba dia begini. Saya beri pinjam seribu, saya minta balik seribu lima ratus kerana penangguhan. Kerana, kerana peminjam itu akan membayar pada waktu hadapan. Jadi pada waktu hadapan itu, dia ada nilai. Kerana tangguhan pembayaran itu menyebabkan kos meningkat. Jadi ketika itu time value of money yang berdasarkan kepada akad pemberian pinjam adalah riba sebagaimana nabi kata kullu qardhin jaranafan fahuwa riba setiap pemberian pinjam yang memberikan pulangan lebih kepada pemberi pinjam adalah riba jadi saya setuju dekat situ memang betul tetapi masalah dia yang perbankan Islam buat adalah berbeza. Begini, tetapi ahli agama ini mengatakan ia tetap riba juga sama substansnya dikatakan. Yang mana bank Islam, perbankan Islam sebahagiannya, bukan semua ya, persebahagiannya. Mereka, kita tak boleh kata 9 per 10 kan itu adalah satu statistik yang tidak tepat ya. Perbankan Islam ada sebahagiannya mereka membeli rumah daripada daripada pemaju dan mereka dengan harga 100 ribu mereka menjual kepada pelanggan mereka yang meminta untuk kita untuk bank membeli rumah tersebut dengan harga RM400,000 bayaran serta tangguh. Jadi ada orang melihat di sini ada kekeliruan. Kalau pinjam tadi, pinjam RM100,000 pulang balik RM400,000 riba. Yang ini Bank Islam diminta oleh pembeli, diminta oleh pelanggan untuk membeli rumah yang dia nak Bank Islam beli RM100,000 maka Bank Islam jual RM400,000 dalam masa 25 tahun ke 30 tahun. Ah ha, bukankah sama? Jawapannya tidak sama tuan-tuan dan puan-puan. Kerana ini ada aset yang terlibat. Ada aset yang terlibat, yang ini tidak ada aset yang terlibat. Ya, aset yang terlibat adalah rumah. Bila aset yang terlibat adalah rumah, maka jual beli dengan bayaran tangguh boleh atau tidak dapat harga yang lebih mahal. Sebagai contoh, kalau saudara-saudari beli satu barang, daripada saya cash, saya jual seribu. Kalau bayar tangguh, dalam masa lima bulan, saya jual seribu lima ratus. Adakah itu riba? Kerana lima ratus disebabkan time, maka tidak kerana majoriti para ulama kontemporari pada hari ini mengatakan balah empat mazhab mengatakan ianya diharuskan iaitulah tempoh itu adalah sebahagian daripada tempoh pembayaran yang dilewatkan itu adalah mengikut urufnya sekali lagi mengikut urufnya adalah sebahagian daripada harga sebagaimana yang disebutkan dalam mazhab al-maliki iaitulah wajaba al-murabahah bayan al-ajal alladhi ishtura turiya ilayhi li annahu lahu hissatun min ath-thaman mestilah ditentukan berapakah tempoh dalam murabahah kalau bayar secara tak ansuran baik muajjal bayar secara bertangguh mesti tahu berapa bila berapa lama kamu nak tangguh kalau 25 tahun kita akan masukkan tempoh 25 tahun itu dalam harga kenapa disebutkan oleh Imam Ad-Dusuki li'anna lahu hissatun minath-thaman dalam hasyiah Ad-Dusuki ini ulama tahun tahun 700 800 hijrah tuan-tuan ketika wujudnya khilafah Islamiah ini adalah ulama yang bersetuju dan dia mewakili pandangan mazhab Al-Maliki demikian juga pandangan mazhab uh, Al-Hanafi yang mana hasiah dalam hasiah Ibnu Abidin disebutkan innahu yuzadu fi thaman li'ajalihi ya iaitu disebutkan sesungguhnya dipertambahnya harga kerana tempoh pembayaran yang dibuat secara kredit ataupun dibuat secara beransur. Demikian juga dalam mazhab Syafi'i iaitu Al-Allamah Khatib syarbini ia berkata dalam kitabnya Mughnin Muhtaj li anna al-ajal yuqabilu qithun min as-saman min as kerana tangguhan itu tangguh itu merupakan satu satu bahagian daripada harga. Jadi kerana tangguh, dia akan masuk dalam harga. Maka ini adalah tiga mazhab. Dan juga disebutkan dalam mazhab-mazhab yang lain. Dan juga diiktiraf oleh OIC International Fee Academy sebagai harus. Tapi dengan syarat-syaratnya, iaitulah memastikan rumah yang bank pegang itu adalah sempat masuk dalam hak milik bank sebelum dijual kepada pelanggan. Ya, Maka di sini ada masalah masalah kontradiktori dengan beberapa undang-undang. Di -undang. salah satu negara mungkin berbeza dengan negara yang lain. Maka para ulama ingin juga melakukan perkara tersebut. Nampak? Ini obstacles, cabaran yang pertama. Lalu macam mana para ulama nak menghilangkan masalah ini? Mereka berbincang dan ada satu timbul satu idea, satu konsep yang dinamakan beneficial ownership. Iaitulah pemilik secara hukmi. Walaupun tidak secara legal. Sebab legal ni atas kertas. Atas kertas ni tuan-tuan, dia banyak red tape, procedures. Yang akan menyebabkan perbankan Islam tidak akan mampu untuk diiktiraf secara undang-undang negara -undang tersebut untuk sebagai pemilik rumah. Kalau ada pun, pembeli tidak akan bersetuju. Lalu bagaimana nak mengelakkan masalah ini? Bagaimana nak, tu yang kita belok-belok. Tetapi yang diiktiraf oleh syariah, maka jawapannya adalah dengan memperkenalkan satu klausa satu klausa dalam kontrak menunjukkan bahawa rumah itu jadi milik bank sebelum bank menjualnya kepada pelanggan jadi ia bukanlah backdoor riba malah time value of money iaitu nilai masa yang di, uh, di, di, di yang ber, yang bergantung kepada akad jual beli adalah diterima menurut empat mazhab dan ulama-ulama kontemporari hanya sekitar satu dua ulama-ulama sahaja yang tidak cukup uh, bermuzakarah dengan para ulama sedunia yang lain mereka mengesakan ianya tidak diterima jadi kita kena Ade faham perkara ini. Jadi kita dah jawab backdoor riba ini adalah satu tuduhan yang, uh, yang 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 boleh diterima tetapi hanya melibatkan sebilangan kecil bank-bank. Uh, Islam di seluruh dunia Kerana saya sendiri mempunyai pengalaman Ada beberapa buah bank di sesebuah negara Yang telah pun dilaporkan Memang melakukan backdoor riba yang betul-betul tepat Mereka tidak memiliki rumah itu sama sekali Tetapi mereka hanya Macam seolah-olah berlakon Memang ada Tetapi mereka telah pun ditegur oleh Regulator negara masing-masing Dan mereka sedang melakukan pembaruan Dan pemulihan Penda pembaik pulihan Jadi kita kembali kepada soalan yang kedua